一种口语网印尼语会员反馈。我是厦门人，我在雅加达住在，每天接触印尼人，不会说印尼语非常不便。在厦门的时候买过印尼语的教材，由于没有发音，到了印尼也没用上。家里人找到了小语种口语网，为我报名成为会员。我不太相信花这么少的钱能学习到有用的内容，可是我让我的印尼朋友看了网站内容，他们都说非常正宗，发音标准。印尼朋友感到非常惊奇，他们从来没有见过这么先进的网站，网站上这些日常用语我现在已经记住许多了，每天学习几句，现在我的印尼语提高很快，日常交流没有问题。现在我的朋友也开始在这个网站学习印尼语，他们都说很实用，很容易学会。Yeah. Yeah. Tidak. Tidak. Bukan. Bukan. Halo. Apa kabar? Apa kabar?Selamat tinggal. Selamat tinggal. Selamat jalan. Selamat jalan. Selamat tinggal. Selamat jalan. Apa kabar? Ya. Tidak. Apa kabar? Selamat tinggal. Selamat jalan.Selamat datang. Selamat datang. Terima kasih. Terima kasih. Kembali. Sama-sama. Sama-sama. Minta maaf. Mohon maaf. Tidak apa-apa. Permisi. Permisi.Tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.